Kementerian Kesihatan sedia melaksana semula program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids yang berakhir 31 Mei lalu. Pelaksanaannya bagaimanapun hanya untuk kes tertentu termasuk permintaan khas dari penduduk pedalaman dan kawasan yang berdepan masalah jaringan telekomunikasi. Bawa balik daripada Sabah. Di tempat-tempat yang jauh di pedalaman. Internet tak ada. Perhubungan tak ada. Dia keluar-keluar, dia tengok imunisasi tak ada dah. Ha, jadi katalah umpamanya dia punya jawatan kuasa kampung situ. Ataupun KK di situ kan. Mendapati ramai orang yang belum beri dan mereka tak tahu. Ini di pedalaman ni betul. Ha, jadi boleh kumpulkan mereka dan boleh berbincang dengan JKN dan pengarah JKN ataupun pengarah JKN jawatan Jabatan Kesihatan Negeri akan membuat keputusan untuk memberikan vaksin pada ini yang dikatakan case to case basis.